Ready guys, take 3, 2, 1, action! Okay, what's up guys, hari ini saya tepuk tangan Okay. Seperti mana yang kita tahu, hari ini kita nak review. Bukan review lah, kita nak buat reaction. Antara dua video. Okay, grup yang kita nak buat reaction hari ini antara dua grup. Grup perempuan, Malaysia. Pertama tau. Okay. Yang pertama, Dola. Kenal Dola tak? Kenal. Gitu-gitu je. Dola gitu lah. Pernah lah dengar-dengar. Tapi gitu-gitu je lah. Gitu je lah. Artis K-pop Malaysia. Okay, yang kedua, kita akan buat reaction Nona. Nona. Kenal Nona. Tak pernah dengar. Nona bukan yang tiga. Okay, bagus. Okay. Bukan Nona tiga, Okay. Lagu Okay. Okay, yang first ni, tak buang masa. Viewer kita pun nak tengok lah. Korang macam mana muka reaction korang. Kita dah jujur. Okay, viewer kita tak nak tahu pelakon-pelakon. Boleh, tak ada masalah. Alright. Okay, yang pertama, lagu Dola Impikan. Jom kita tengok. Macam mana nak buka? I have you. Okay. Dia terbaru kan? Maybe lah itu lah. Pendai. Ni lagu baru lagi, tahun lepas. Aku tak nak tengok video ni. Basically aku tak kenal benda orang siapa-siapa nama. Ke host kita kenal? Saya memang kenal. Ya, aku tahu lagu raya diorang je lah. Lagu raya. Sebab kita habis raya, lagu raya diorang je lah aku dengar. Yang tu baru ni. Nampaknya host kita menyanyi juga eh. Boleh sebenarnya tu nak tanya host. Fan ke? Oh, saya fan hot. Wah. Okay, kena fokus betul-betul eh. Okay, tengah buka kita. Alright. Lagu ni, lebih berapa tu kok? Tahun lepas. Nice. Dia ni tarian ni. Okay, ada rap. Sabar. Kami tak tahu nak buka mana satu ni. Maaf. Lagu ni ada yang version Inggeris ke? Ada kan? Bahasa Inggeris. Tahu kan? Aku pernah dengar? Pernah dengar lah. Ada? Mana datang orang ni? Tadi ada orang. Tadi ada? Sebab tadi mumpat. Sampai ramai. Mumpat tadi. Okay, yang ni lawan. Lawan. Nice. Macam ke siapa? Macam muka... Sekejap, bagi aku habis dulu. Dia tengah fokus. Sama sekejap. Dia macam muka ada suara artis tu. Siapa? Alah, siapa yang berlaku? Tak silap ni yang orang cakap Blackpink Malaysia tu. Ya, betul. Tapi itu, apa kata orang? Macam kontroversi sengaja ditimbulkan. Sebenarnya tak pun. Tapi muka dia ada macam Lisa Blackpink tu. Yang tinggi kan? Ya, yang tu betul lah. Sikit kan? Aku tak tengok sangat Blackpink. Kita fan easy. Wow. Oh, yo. Tapi cantik. Tu lampu belakang tu. Yang belakang. Mantap. Guys, next song
Okay, korang tolong type S tu Nona Kaswari. Nona Kaswari. Okay, lepas dua-dua video ni baru kita buat okay, apa? Okay, kita buat review lah. Review. Kita tengok lah. Ya, aku nak cabut. Susah pula nak type. Okay. Okay. Nona apa? Okay, aku ada dah point dia. Nona apa? Okay, Nona Kaswari. Okay, yang ni girl group baru yang baru ditubuhkan pada tahun ni. Alamak, iklan dia. Okay, takpe. Letak je terus. Iklan? Tahun ni ah, okay. Tahun ni and actually dorang ni adalah didikan under Stacy. Anak buah Stacy. Dan Akim. Dua-dua lelaki ini. Di studio yang sama. Okay, faham. So tahun ni dorang masih banyak. Oh yelah, Stacy kan hebat menari kan. Ya, yeah, betul. Selut gila. Ya, yeah. Okay, sebelum tu Sebelum tu satu member dorang ni pernah masuk apa yang TV3 punya tu lagu Mentor Kecil. Mentor Millennia. Ah betul. Yang seorang lagi dia pramugari. Dia Chinese pramugari. Okey. Oh, so dalam ni ada Chinese ah. Ah Chinese ada 3 orang. Okey. Let's go. Alright. Nona Kaswari. Tadi 4 orang kan, dolar kan? Ya, yeah, betul. Ini 3 orang. Betul lah dia punya iguana. Betul. Ada kat Malaysia ni? Ambil lah. Weh, aku tak pernah dengar lagu ni tu. Pernah dengar. Bila keluar? Tahun ni. Awal tahun. Baru ni. Okay. Sabar kita sabar. Nick okay lah tu. Okay. Kita ada dua kru kat belakang sekarang ni. Kita okay. Yang tak okay dua kat belakang kita. Kami fan hard juga Nona. Kalau semua boleh tengok, kalau dapat tengok belakang ni, memang diorang tengah menari lah lagu. Boleh aku nak pusing juga, aku nak tunjuk lah diorang ni. Okay, aku dapat dah. Dia punya gaya penyampaian muzik tu sama macam Stacy punya. Sabarlah belum lagi je. Aku tak, uish, tak boleh dengar sangat. Sabar. Ha, nampak? Okay. Gaya itu Stacy ya. Okay. Yeah. Wish, dia buat tarian macam aku. Lawa kan, dia kecil dulu. Pusing pun. Kat rumput kan. Dia jadi best. Kat pasir-pasir dulu. Ha. Okay. Kat mana dia ni? Ke white screen dia tadi kan? Kita low budget je. Sekejap, shooting. Sorry guys, Adora. Okay. Mantap. Okay, boleh stop. Okay, stop. Okay, kalau kita nampak kat sini masing-masing ada kelebihan. Ah, ada. Tapi kita nak tanya one by one dulu. Okay, one by okay, one. Sebelum tu, apa yang ni kau rasa? Cikgu. Ini kita panggil cikgu ya guys. Okay guys. Okay, aku dulu kan. Ya, baru nak. Sekejap. Okay, alamak. Secara ringkas kan cikgu. Okay, secara ringkas. One by one eh. Okay, dolar dululah. Alright. Dolar mungkin bajet diorang banyak. Sebab setup diorang cantik gila. Yes. Okay, setup diorang macam lighting sini, lighting sana, background. Lepas tu menggunakan ramai kru untuk menari. Okay. Lepas tu, tarian dolar mungkin lagi sharp kot. Tiba. Betul? Mungkin betul. Mungkin lah tarian. Prefer masing-masing lah. Kan. Mungkin tarian dolar tu lebih sharp sebab dia macam bila sampai kat key tu pum terus pum pak pum pak macam tu.
Okay, lepas tu kalau Nona pula. Mungkin sebab 2021 punya kot. Version 2021 COVID kan cik. Betul. Dia guna 3 orang penari je. Okay, lepas tu satu lagi prop dia orang tak banyak sangat pun. Sebab dia orang guna semula jadi. And okay, itu saja kot. Okay, teruskan PA dulu. Okay, kita tengok PA. Okay, macam apa yang cikgu cakap. Okay, macam dolar ni macam mana, dia dah lama. So dia bukan antara kumpulan yang baru. So rasanya dari segi macam mana diorang punya persembahan, dari segi prop, tempat apa semua, banyak sponsor. So dari situ kita nampak macam mana diorang punya, apa yang diorang cuba tunjukkan tu nampak nice. Dari Nona pula, and diorang pun baru lagi, baru nak naik. Pengalaman lah, pengalaman tu bezalah. Ni lagu first diorang eh? Lagu first kan. So kat situ adalah kurangnya, tapi bagi aku quite nice juga. Okay, first sebab bagi aku dolar dengan Nona, aku lebih suka Nona. Sebab Nona, dia punya lagu, dia tak terlampau laju macam dolar. Cuba yang kurangnya dolar ada rap, Nona tak ada. Okay, Nona kurang Korea lah. Tapi tapi sini tu dia punya outdoor kat luar nice gila. Sebab macam macam sekarang ni kebanyakan dia ada tempat khas macam dalam studio apa semua, tapi Nona dia guna the outdoor. So dari situ nice lah. Alright, dia tak membosankan. Alright. Dari macam kita tengok selalu macam tukar-tukar. Saya sebagai pengurus dua kumpulan ni, saya akan ambil yang ni untuk improvement. Ya, bagus. Okay, cikgu. Macam. Okay, okay. Lepas tu lepas tu lah. Yang part dorang switch tempat tu, bagi aku dolar lagi prefer. Okay. Dolar lagi okay daripada right. Nona. Okay. So, tadi lebih prefer Nona lah kan? Nona lah. Alright. Okay, cikgu. Dolar. Dolar. Okay. Sekarang ni satu-satu betul? Masing-masing ada preferable. Tak apa, kita support semua M-Pop Malaysia. Okay, kalau korang nak tahu, kalau korang nak tengok lagi more reaction, korang komen kat bawah. Siapa lagi artis yang korang nak tengok lepas ni? Dia tak kisah individual ke? Ni ke, yang penting dari Malaysia. Betul. Tak apa, nak kami. Korang bagi tahu je, korang minta je. Betul. Sebab, nanti kami akan review sebab lah. Sebab kita, sebelum kita support Korea, kita kena support dulu barang-barang kita. Yes. Made in Malaysia. Lah betul. Produk itu. Produk kita lah. Okay. Itu saja. Sebelum tu, nak follow IG Dua Beranak ni boleh? Dua Beranak? Okay. Kami lain. Boleh follow Fandi Halim _. Okay, aku simple je, Farhad 27 _. Alright, okay, nanti aku akan tulis kat bawah. Jangan lupa subscribe, share dan comment. Alright, okay. Nak juga? Tak ada. IG apa? Tak ada apa-apa. Okay, alright guys. Yang paling penting lah, botang bulat. Subscribe tu. Turn on notification. Turn on notification. Tunggu video baru kami. Betul. Okay, bye. Okay, bye. Okay, bye-bye guys. See you later. I have you now.